Assalamualaikum, selamat sejahtera dan selamat datang ke channel YouTube Khairulnuaq. Jadi hari ni aku akan unbox komponen kedua untuk aku punya PC building aku. Jadi sebelum tu, kita intro dulu. So, komponen kedua aku untuk hari ni adalah PSU ataupun nama panjang dia Power Supply. Jadi untuk PC aku memilih PSU yang aku dah beli ni. Korang kena tengok apa jenama dia, berapa dia punya watt dan macam mana dia punya design apa semualah. Okay, untuk PSU ni sebenarnya dia ada 3 tips yang korang kena tahu. Macam aku ni basic-basic je, tapi yang penting dia 3 ni lah. Jadi sementara aku bagi tahu 3 tips tu, kita buka dulu kita punya PSU ni. Jadi let's go. Packaging ni daripada JNT So dia balut macam ni je. First aku nak tengok dia punya wrapping dia ataupun packaging dia macam mana dia buat benda ni. Macam mana dia balut kita punya PSU ni. Mantap tak mantap? So kita buka dari sini. Bismillahirrahmanirrahim. Ini besar lah. Koyak. Yes, dah nampak sikit lah kita punya PSU. Jadi yang 3 tips aku cakap tadi penting buka dulu. Ketat dia paket dia balut dengan kertas minyak je, tapi tak apa. Okay, kosong. Oh, dia punya bubble wrap dia tebal Jadi untuk komponen PSU ni aku akan brief dekat korang simple-simple je bagi senang faham. So kalau korang nak yang rumit-rumit, berapa dia punya power, berapa dia punya volt apa semua tu, korang boleh check it out dari dia punya website. So kalau ada yang berminat untuk beli PSU yang aku beli ni, aku letak link kat bawah macam biasa. Okay, first sekali receipt tapi bubble wrap dia agak tebal Okay, inilah dia kita punya PSU Power Supply Cougar Power Supply Unit VTX 600. Ini dah brand Cougar 600 watt. Okay, inilah dia kita punya PSU. Jadi 3 tips yang aku cakap tadi. Yang pertama adalah korang kena kira korang punya PC nanti berapa watt yang dia kena guna. Kalau macam ni 600 Jadi cara nak kira dia, korang boleh Google, korang tulis PSU calculator. So dekat situ korang key in korang punya macam processor, berapa RAM korang guna, apa motherboard korang guna. Korang key in je, tengok dia punya output dia nanti berapa watt yang kena guna. Jadi macam aku dah kira, jadi 600 watt yang kita kena guna. Dan yang kedua, tips kedua, korang kena tengok dia punya ni. Kalau korang macam korang tengok ni ada 80 plus bronze kan. Apa benda 80 bronze ni? Jadi basically dia ada 6 tahap 80 plus ni. Jadi 80 plus ni dia adalah certificate untuk dia punya efficiency Macam aircon, kita ada aircon inverter kan. So PSU pun ada juga dia punya sistem dia punya certificate dia tu. Jadi inilah dia punya certificate 80 plus. Jadi dia akan ada 6 tahap tak silap aku. Yang first 80 plus dia colour putih, lepas tu bronze, lepas tu silver, gold, platinum, last kali titanium. Itu paling power lah. So untuk 600 watt ni dia ada bronze, silver, gold lah basically. Tapi makin tinggi dia punya darjat tu, makin tambah lah harga. Jadi untuk PSU yang aku beli ni berharga RM195. Jadi kalau korang nak beli PSU, make sure dia ada logo 80 plus ni Itu paling penting. So jimat sikit elektrik. So kita buka dia punya plastik depan ni, plastik luar. So brand aku beli brand Cougar. Kalau korang belum tengok, aku beli brand ni sama macam brand casing aku. Link ada ni ada kat atas ni, korang boleh check it out dulu. Alright, so inilah dia bahagian depan. So ini bahagian depan kotak, ini bahagian tepi, ini bahagian belakang dia. Dia boleh ada tulis lah kat sini
dia punya apa, spek apa semua tu. Korang boleh baca nanti. Ni belah tepi, ni belah depan nanti. So belakang kosong. So moment of truth. Kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Ni dia. Ambil. So dia punya wire ni dia braided Okay, kita buat keluar dulu. Ini dia bagi dalam paket, dia bagi skru. Dia bagi dia punya power plug dia. Okay, so last sekali dia bagi kita punya PSU lah. Okay, dia ada manual dalam ni. Okay, ini kita punya PSU. So ini dia punya PSU berat kan. So kotak dalam kosong, tapi punya PSU pun dia balut dengan bubble wrap okay, bagus lah. Dia punya safety dia. Aku nak tengok dia punya luaran dia macam ni. So kat atas ni dia ada kipas. Basically ni standard PSU lah. Jadi tepi ni dia ada switch. Jadi kita nak buka komputer, buka kat sini je dia punya power. So ini basically dia punya power ni cucuk kat sini lah. Alright. Jadi inilah dia tips ketiga kita. Kalau korang tengok kat sini, dia wire sini bersambung-sambung kan. Dia serabut kan, jadi serabut kan. Nak pasang PC benda ni yang jadi masalah Macam tak profesional. Macam aku basic-basic je. Ini jadi masalah. Jadi untuk PSU ni dia ada 3 jenis. Okay, dia ada full modular, semi modular, non modular. So kalau non modular ni macam ni lah. Dia punya wire ni semua bersambung dekat PSU kita ni. Jadi tak boleh nak cabut. Dia memang kekal kat sini. So kalau ada kabel yang macam ni kita tak nak guna, dia akan ada di situ. So kabel management agak susah lah. Jadi untuk kalau yang ada berduit sikit, belilah yang full modular. Bila full modular ni dia boleh cabut wire dia. Jadi wire mana kita nak guna kita pasang. Kalau macam ni memang tak boleh cabut lah, memang kat sini. Dan semi modular dia ada yang separuh lah. Kira separuh ada wire, separuh tak ada. Jadi kalau nak yang kemas, nak pasang sendiri, aku sarankan untuk beli yang full modular. Tapi duit lah mah. Jadi macam aku beli ni dengan harga RM195. Dia non modular, melekat macam ni. Tapi nanti aku akan hantar kedai, suruh dia orang pasang lah. Suruh dia orang pasang je PC aku. Jadi aku tak payah fikir apa. Lepas aku dah kira-kira, jimat pun jimat. So inilah dia Cougar 600W. So untuk 3 tips tadi, korang ingat lah 3 tips tadi. Dia punya jenis full modular, non modular. Yang kedua dia punya watt, kira dekat PSU calculator. Dan terakhir sekali dia punya 80 plus certified logo. So macam ni kita ada bronze. So lagi tinggi darjat dia, lagi power efficient lah dia. Jadi setakat itu saja perkongsian aku untuk hari ni. Jadi jangan lupa subscribe, like dan share. So nantikan lagi untuk aku punya barang-barang sampai. Jadi aku baru ada 2 komponen, iaitu casing dengan PSU. So next aku tak tahu, maybe motherboard baru sampai. Nanti kita unbox sama-sama. Itu saja daripada aku. Thank you for watching. Assalamualaikum. Jumpa lagi.